Salam sejahtera, kes pindah laporan audit 1MDB, pendakwaan Mahu Arul Kanda jadi saksi. Berita hari ini dipetik dari My Metro. Kuala Lumpur, pihak pendakwaan kes pindahan laporan audit 1MDB di Mahkamah Tinggi di sini hari ini memohon untuk memanggil Arul Kanda Kandasamy sebagai saksi terhadap tertuduh bersamanya dalam kes itu, bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak. Ketua Pasukan Pendakwaan Kes, Dato' Seri Gopal Sriram, membuat permohonan itu di hadapan Hakim Muhammad Zaini Mazlan mengikut Seksyen 63 Akta SPRM 2009. Seksyen itu menyatakan bahwa dalam keadaan dua atau lebih orang didakwa melakukan kesalahan di bawah akta terbabit, mahkamah boleh atas permohonan bertulis pendakwa raya mengkehendaki seorang atau lebih seorang daripada mereka memberikan keterangan sebagai saksi untuk pihak pendakwaan. Sriram berkata Arul Kanda bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB mungkin mempunyai maklumat berkaitan transaksi dengan Najib yang akan menjejaskan keputusan pendakwaan terhadap bekas Menteri Keuangan itu. Beliau Arul Kandasamy mempunyai maklumat dalam simpanannya yang berkaitan dengan pertuduhan terhadap tertuduh lain, Najib, berhubung mesyuarat tertentu yang diadakan pada Februari 2016 dan peristiwa selepas pertemuan itu, kata Sriram.